Oh, macam mana ada tai? Panah gila. Ah, dah busuk lagi. Mesiu. Mami! Baru hidup di siram, baru hidup. Buat apa? Mu sakit benda pula, be? Wah! Tepik toilet lah. Tengok panah ni, be. Tengok kritik, be. Tengok. Kecak. Kecak macam apa beza awak dengan bantah. Tak ada beza. Dua-dua awak sayang. Lucat tiap. Aku bawa macam baju gila. Sakit ni bukan nak kisuh. Sakit benda. Aku tanya mu sakit benda kah? Moga cepat-cepat sihat habis. Bila mulai balik. Landing. Hello, kura-kura. Mina, thank you. Tiada-tiada, Mina. Uish, Mina yang nama. Aku tak nampak anda. Bakar follow you. I will follow you back. Buat apa jemur panah-panah biasa ya. Ya, masalah memang suka jemur panah-panah. Dia dah suka jemur redup-redup eh. Ada bantal atau tidak perlu awak untuk dia cerita. You are very hype. Yes. I'm hyper gula. Hyperglycemia. Hyperglycemia. Come on, baby. Me want more time. Semua indah sekali buahnya kak. Jangan berbuah. Buah tak ada kat sini. Idek Mia, idek. Nak air? Abis nak air abis. Dah angkuh abis. Kera. Kumpahlah dah. Happy and nice day, I guess. No, this is my ordinary day, you know. You have to stay positive and be happy, you know. It's good for your health and mental. Oh, itu. Mulalah kerana semua tu biar mana. Aduh. Habis sini nak biar. Nak air kawin, habis air kawin sejuk tu. Siap. Nak air ubi yang peluk, habis. Air ubi yang peluk. Air budak ke